Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi wa rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kita akan teruskan siri pengajian hadis kita. Pada siri yang lepas kita telah pelajari hingga nomor hadis yang ke-181. Hadis-hadis yang telah kita bicarakan yakni hadis yang berkaitan dengan melakukan ibadah solat di Masjidil Haram yang berdasarkan hadis yang ke-179, seseorang diberi keizinan untuk melaksanakan ibadah solat bila-bila masa, dalam arti kata di Masjidil Haram tidak ada waktu yang dilarang. Sungguh pun begitu, hadis ini juga kita telah pelajari perbezaan pendapat di kalangan ulama. Ada yang menyamakan bahawa Masjidil Haram tidak ubahnya dengan tempat-tempat yang lain, yakni tertakluk dengan masa-masa yang ditegah untuk seseorang melakukan ibadah solat, sebagaimana dalam hadis yang ke-76. Tapi nampaknya pendapat yang tidak menyamakan Masjidil Haram dengan tempat-tempat yang lain dari segi larangan melaksanakan ibadah solat, itulah yang al-asah atau ar-rajih. Hadis yang ke-181 juga telah kita bicarakan tentang dua jenis fajar, tapi bukan itu yang menjadi masalah. Tetapi ada kaitan dengan penetapan waktu puasa. Ini kerana lebih tepatnya berkaitan dengan penetapan bila seseorang itu mula menahan dirinya daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa bagi yang tidak berpuasa. Perlukah
bagi seseorang menentukan waktu imsak bila hendak berpuasa, ataupun sebetulnya antara keharusan makan dan minum di malam hari dengan tibanya waktu subuh, sebenarnya tidak ada gap masa bagi orang yang hendak melakukan ibadah Roma puasa, ima sunat wa ima fardu. Dalam arti kata, seseorang masih dibenarkan untuk makan dan minum selagi ianya belum masuk waktu subuh. Itu pengajaran daripada hadis yang ke-181. Ada dua fajar kata Rasul, fajrun yuharrimut ta'am wa tahillu fihi shalah. Fajar yang dengannya yang mengharamkan makan dan menghalalkan solat. Maknanya makan dah tak boleh bagi orang yang hendak berpuasa bila terbit fajar yang satu ini, dan sudah boleh melakukan solat, yakni solat subuh. Sementara yang satu fajrun tahrumu fihi salat, ay salatus subhi, wa yahillu fihi ta'am, tetapi masih fajar yang masih haram kita melaksanakan sembahyang subuh karena belum masuk waktunya, dan masih dihalal atau dibenarkan makan bagi orang yang hendak berpuasa. Bermakna waktu sahur sebenarnya berakhir hingga masuk waktu subuh. Jadi tidak ada gap masa sama ada 5 minit ataupun 10 minit. Walaupun tidak dinafikan menentukan adanya waktu imsak merupakan sikap berhati-hati. Tidak dinafikan, hanya sahaja mewajibkan orang imsak mesti menahan dirinya daripada perkara yang membatalkan puasa bagi yang tak puasa minimum 10 minit sebelum masuk waktu subuh. Satu ketetapan hukum yang tidak mempunyai dasar hukumnya. Satu ketetapan yang tidak berdasarkan hukum, berdasarkan nas, ima daripada Al-Quran, wa ima daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena berdasarkan hadis Nabi yang 181 ini, seperti mana yang kita nampak, kita lihat fajar ada dua. Fajar yang menghalalkan kita solat dan mengharamkan bermakan. Tentu ini maksudnya masuknya waktu subuh, kita dah tak boleh makan. Dan demikian juga firman Allah subhanahu wa ta'ala, yakni kulu washrabu, makan oleh kamu, minum oleh kamu, kata Allah. Kulu washrabu, makan oleh kamu, minum oleh kamu. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswadi minal fajr. Silalah makan, silalah minum, sehingga menjadi nyata bagi kamu benang putih daripada benang hitam, maksudnya fajar. Makanlah oleh kamu, minumlah oleh kamu sehingga terbit fajar, yakni menandakan masuknya waktu subuh. Jadi itu saya tadi menetapkan waktu imsak mewajibkan seseorang mesti memulakan menahan diri daripada perkara-perkara yang ditegah bila ia hendak berpuasa,
10 menit kah, 15 menit kah, 5 menit kah, tidak mempunyai landasan dalil, tidak mempunyai landasan hukum, imam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah boleh sahaja mula menahan diri, mula imsak 5 minit, 10 menit sebelum subuh. Tapi jangan sekali-kali mewajibkannya. Dan jika orang masih makan juga selagi belum waktu subuh, lalu kita anggap batal karena dah masuk waktu imsak, juga tidak. Apatah lagi bila kita menetapkan imsak, yakni kita berhenti, katalah dah tak boleh menyantap makanan 15 minit sebelum masuk waktu subuh, maka kita kehilangan, terlepas fadilat puasa, yakni takhirus sahur. Melambatkan sahur sudah terlepas. Sedangkan salah satu daripada sunat puasa, fadilat sunat puasa ialah takhirus sahur, melambatkan sahur. Melambatkan sahur maknanya ya sahurlah selagi belum masuk waktu subuh. Tapi asal jangan ngam-ngam sudahlah. Masuk ke belum? Belum. Berapa lagi? 30 saat. Tak apalah. Belum ke belum? 10 saat. Boleh lagi. Iaitu jangan. Takut nanti betul-betul dah masuk waktu subuh, masih belum tertelan. Apatah lagi nak betul-betul menetapkan mungkin susah, sebab masuknya waktu subuh sebetulnya bukan ditandai dengan jam, dengan waktu 5 sekian minit, 6 sekian minit, bukan. Tapi masuknya waktu subuh ditandai dengan terbitnya fajar. Dan di tempat kita, mungkin bukan satu amalan, bukan satu tradisi umat Islam kita, negeri kita, untuk menentukan masuknya waktu subuh dengan melihat fajar. Lagi pula kalau kita melihat pun tak nampak pun. Fajar apa yang nampak? Fajar supermarket adalah. Itu pun dah jarang-jarang, dah tukar jadi Tesco. Dah tukar jadi Tesco. Baik, sekarang jamaah sekalian, terus saja kepada hadis yang ke-183. Hadis yang ke-183. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Mas'udin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalul a'malis salatu fi awwali waqtiha, rawahu at-Tirmidzi wal Hakim wa sahhahahu wa asluhu fi sahihain. Yang bermaksud daripada Ibnu Mas'ud, dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seutama-utama amalan itu ialah mendirikan solat di awal waktu. Hadis dirawikan oleh Imam Tirmidzi dan Hakim, dan kedua-dua perawi ini mensahihkannya. Asal hadis ini yakni berada di dalam kitab Sahihain Al-Bukhari wa Muslim. Bukhari dan Muslim. Ini hadis yang pertama. Hadis yang kedua saya bacakan sekali, tetapi yang kedua ini hanya perlu baca saja kerana sanadnya dhaif, yakni 184. An Abi Mahzurah anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala awwalul waqti ridwanullah wa awsatuhu rahmatullah wa akhiruhu afwullah. Nabi bersabda, awal waktu itu ialah keridhaan Allah, pertengahan waktu itu ialah rahmat Allah,
dan mendirikan sembahyang di akhir waktu itu adalah kemaafan daripada Allah. Hadis yang diriwayatkan oleh Ad-Darqutni tapi dengan bisanadin dhaifin jiddan, dengan sanad yang sangat lemah, sangat lemah. Jadi tidak boleh dijadikan dasar hukum. Sungguh pun begitu. Kenapa pula lah hadis lemah dicantumkan di sini? Kalau ianya tidak boleh dijadikan dasar hukum. Nampaknya hadis lemah di sini dicantumkan yakni untuk menambahkan nilai fadilat sebagaimana yang disebutkan dalam hadis sahih sebelumnya. Menggunakan hadis dhaif seperti ini diharuskan bila ianya hanya untuk menambahkan, bukan sebagai dasar hukum, menetapkan hukum, tapi untuk menjelaskan fadilat suatu amalan yang dah jelas dasar hukumnya. Apakah amalan yang dah jelas dasar hukumnya? Sembahyang di awal waktu itu afdal. Ini ada dasar hukum dia, ini ada dalilnya. Dalilnya yakni 183. Sembahyang di awal waktu itu afdal. Afdalnya. Paling utama, bukan wajib ya. Afdal itu maknanya lebih utama, paling utama. Ada landasan hukum, ada dalilnya. So, hukum keakuannya adalah sabit. Bila ada hadis lain, walaupun hadis itu lemah, yang berkaitan dengan keutamaan sembahyang di awal waktu, contohnya hadis 184, maka tidak mengapa kita memakainya. Tetapi kalaulah tidak ada hadis lain yang sahih, yang menyatakan bahawa sembahyang di awal waktu itu, amalan yang paling afdal itu ialah sembahyang di awal waktu, katalah tak ada hadis sahih yang menyatakannya, semuanya dhaif, apalagi dhaif jiddan, maka kita tidak boleh menggunakan hadis tersebut. Jadi hadis dhaif hanya digunakan untuk menambahkan saja penjelasan tentang fadilatnya bagi amalan yang dah ada dasar hukumnya. Dasar hukumnya itu boleh, itu dibenarkan oleh ulama-ulama hadis. Ya contohlah umpamalah, ya, dasar hukumnya dah jelas, dalilnya dah jelas. Katakanlah bahawa air kencing itu najis umpamanya, kan dah jelas dalil dia. Darah itu haram, sudah jelas dalil dia. Quran lagi, tiba-tiba ada hadis umpamanya, hadisnya dhaif. Katakanlah ada hadis dhaif yang cerita tentang darah, bukan cerita tentang haramnya darah, tapi cerita punya siapa yang minum darah secawan, pendek umurnya 5 tahun, minum 2 cawan akan diserang penyakit yang tak ada ubat. Katakanlah ada hadis dhaif yang cerita tentang madarat, umpamanya minum darah, maka hadis ini boleh diterima pakai, bukan sebagai dasar hukumnya, dasar haramnya hukum darah, tidak. Itulah yang dimaksudkan. Jadi si penulis pengarang ini jamaah sekalian, yakni meletakkan di sini untuk menguatkannya itu. Afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha. Seutama-utama amalan itu yakni sembahyang di awal waktunya. Di dalam hadis yang lain yang dikatakan oleh Imam Bukhari bahkan daripada Ibnu Mas'ud dengan lafaz, Ibnu Mas'ud kata, Sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Aku pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ayul amali ahabbu ilallah, ya Rasulullah, amalan mana yang Allah paling cintai? Yang mana satu amalan yang Allah paling suka ya Rasulullah? Qal, Nabi bersabda, as-salatu liwaktiha, solat pada waktunya.
Begitu dalam hadis Ibnu Mas'ud yang dikatakan oleh Imam Al-Bukhari. Al-hadis dalla ala afdaliyatis salat fi ahli waqti ala kulli amalin minal a'mal. Hadis ini sebagai dalil bahwasanya keutamaan mengerjakan solat di awal waktu itu ialah merupakan seutama-utama amalan atau amalan yang paling utama daripada semua jenis amalan. Amalan ibadah bukan solat sahaja, sangat banyak. Dari sekian banyak amalan ibadah, yang paling utama sekali rupa-rupanya solat di awal waktu. Membaca Quran utama, elok, bagus. Kan, buat yang itu utama. Ini bukan yang paling bukan wajib ya, afdal, paling utama, paling utama. Kama huwa dhairu ta'ril lil a'mali bil alam. Dari mana kita dapat mengambil kesimpulan bahawa sembahyang di awal waktu itu amalan ibadah yang paling utama dari semua amalan-amalan ibadah, yakni daripada kalimah al-a'mal dalam hadis, dalam matan hadis itu yang diberi alif lam. Al-a'mal, afdhalul a'mal, ada alif lam ya di situ. Ini namanya ma'rifat. Afdhalul a'mal. Dengan adanya alif lam dalam al-amal itu memberi maksud bahwasanya yakni semua amalan, dari sekian banyak amalan, yang paling afdal sekali ialah sembahyang di awal waktu. Bagi kita jamaah sekalian, kita tahu ke tak tahu, kita mengetahui ke tak mengetahui, apakah rahsia dan kebaikan di sebalik melakukan solat di awal waktu, bagi kita ya buat sahajalah. Bagi kita buat sahajalah. Hanya saja bila kita coba mengetahui apa agak-agak rahsia, kebaikan yang kita perolehi bila kita melakukan solat di awal waktu, tidak salah. Bila kita coba mengetahuinya tidak salah. Tapi jika kita tak tahu, buat saja. Dan itu pun tidak mengapa, kerana apa saja yang datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita wajib melakukannya, wajib begitunya. Amalan tanpa perlu kita mencari apa sebenarnya kebaikannya, apa sebenarnya keburukan di sebalik larangan. Tidak tahu tidak mengapa, tapi berusaha untuk mengetahuinya lebih baik, gitulah. Tidak dilarang, tidak dilarang. Sebelumnya jamaah sekalian, saya ingin sampaikan di sini, sebab ada hadis yang lain, hadis yang lain yakni berkaitan dengan solat isya yang kita telah pelajari pada hadis-hadis sebelumnya, di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam cerita tentang solat isya. Baginda bersabda, laula an asyqa ala ummati la akhartuha. Kalaulah jika sekiranya aku tidak memberatkan ke atas umatku, niscaya aku akan mengakhirkan, melambatkan melakukan sembahyang isya. Untuk sembahyang isya, Nabi lebih suka melambatkannya, jika sekiranya ianya tidak menimbulkan apa-apa kesulitan, kesukaran, rasa berat pada atas umatku, kata Rasul SAW. Ai illa nisfi, mentakhirkan di sini maksimum hingga pertengahan malam. Karena itu berdasarkan hujah-hujah yang kuat. Walaupun ada yang benarkannya hinggalah terbit fajar. Dahulu pernah kita beri tentang aqwatus shalah, sama ada antara waktu solat isya dengan waktu solat subuh ini ada gap atau tidak. Dahulu pernah kita bicarakan dalam bab yang aqwatus shalah yang sebelumnya itu, yang sebelumnya. Baik, yang ingin saya sampaikan di sini jamaah sekalian, apakah agaknya rahsia di sebalik keutamaan menyegerakan solat, atau maksudnya solat di awal waktu, di awal waktu. Jamaah rahimakumullah, solat adalah ibadah utama seorang muslim.
Dan ini merupakan jambatan utama untuk seorang Muslim itu berhubung, berkomunikasi secara langsung antara dia dengan penciptanya, yakni Allah Subhanahu wa taala. Ternyata daripada waktu solat yang 5 jumlahnya itu, banyak hikmah yang dapat kita lihat daripada faktor kesihatan mungkin, daripada sudut ilmu pengetahuan barangkali, daripada sudut psikologi boleh jadi, dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Ada beberapa kajian yang dilakukan termasuk oleh sarjana-sarjana Islam. Coba menggali, membongkar apakah rahsia kebaikan di sebalik solat di awal waktu. Sebab Nabi kata afdalu. So mesti adalah kebaikan di sebaliknya. Ada kebaikan di sebaliknya. Jamaah sekalian, setiap perpindahan atau peralihan waktu solat sebenarnya bersamaan dengan terjadinya perubahan yang ada dalam alam semesta. Dan ini boleh kita rasakan, ada seorang pengkaji yang ini boleh diukur, dirasakan melalui perubahan warna alam yang ada di sekeliling kita, Secara ringkasnya begini, waktu subuh, ini saya terjemahan bebas daripada apa yang baca ini, saya terjemahkan secara bebas sajalah hasil kajian dia, asalnya bahasa Arab. Dr. Abdul Daim Kahil, terjemahan secara bebas begini. Pada waktu subuh, alam berada pada spektrum warna biru muda. Kalau kita bangun pagi-pagi kan nampak cuaca begitu, nampak kebiru-biruannya. Takkan bangun pagi-pagi waktu subuh dah terang benderang macam tengah hari. Mana? Di padang pasir pun mesti rasa. Apatah lagi bila cuaca cerah. Dan awan tak ada. Langit tidak bermendung, bintang semuanya kelihatan, yakni berada dalam spektrum warna biru muda yang sangat sesuai dengan apa yang dipanggil frekuensi tiroid, yakni semacam kelendar yang ada dalam tubuh badan kita, yang dalam ilmu fisiologi, yakni ilmu fa'al, salah satu daripada bidang ilmu biologi yang mempelajari berlangsungnya sistem kehidupan. Tiroid mempunyai pengaruh terhadap sistem metabolisme tubuh manusia. Warna biru muda pula juga mempunyai rahsia tersendiri berkaitan dengan rezeki dan cara seseorang berkomunikasi. Mereka yang masih tertidur nyenyak pada waktu subuh akan menghadapi masalah daripada rezeki dan komunikasi. Kenapa demikian? Karena tiroid tidak dapat menyerap tenaga biru muda dari alam sekitarnya, sehingga jasadnya, jiwanya yang masih tertidur. Pada saat azan subuh berkumandang, tenaga yang ada di alam semesta ini berada dalam tingkatan yang sangat optimum. Tenaga inilah yang kemudian diserap oleh tubuh kita, terupama pada waktu kita rukuk dan sujud. Ini khasnya bagi orang yang sembahyang waktu subuh terbit fajar di kawasan terbuka. Tapi kalau sembahyang subuhnya di bilik aircon tertutup rapat serapat-rapatnya, ya mungkin kesannya lain. Setiap kan kita begitu kan. Manusia ini kan makhluk yang membingungkan. Buat rumah digelap-gelapkan kan. Sekali gelap bingung, pasang lampu. Kan bingung kan. Dia bila gelap sangat dirapat-rapatkan. Bila rapat tak ada udara keluar masuk, panas. Bila panas pasang aircon. Sekali pasang aircon sejuk, tarik selimut. Kan kita ni syaratnya, dan ini telah dibuat kajian agak lama jamaah sekalian, kesan daripada cuaca alam sekitar, atmosfera bumi ketika terbit fajar waktu subuh lah,
warna yang ada alam ni benar-benar memberi pengaruh yang sangat besar sekali kepada kesehatan tubuh badan manusia. Lebih lagi ketika seseorang sedang rukuk dan sujud. Sebab itu bila ia melakukannya, katalah lambat, subuh tadi lambat, ya alam sudah bertukar warna. Sebab itu afdalnya di awal waktu. Di awal waktu. Adapun waktu zuhur, kata beliau, alam berubah menjadi agak kekuning-kuningan. Dan ini berpengaruh kepada perut dan sistem pencernakan manusia secara keseluruhan. Warna ini juga mempunyai pengaruh terhadap hati. Warna kuning ini mempunyai rahsia berkaitan dengan keceriaan seseorang. Jadi bagi mereka yang sering sekali tertinggal atau suka melewatkan sembahyang zuhur, berulang kali, asyik lewat, lambat, akan mengalami masalah dalam sistem pencernakannya dan pasti akan berkurang keceriaannya. Orang yang mengalami masalah pencernakan, satu di antara rawatannya ialah latihlah, biasakanlah sembahyang zuhur awal waktu. Cik kembung aja. Makan kembung. Tak makan pun kembung. Makan sikit dah kenyang. Kan susah pencernakan masalah. Susah nak hadam. Nak menghadam susah. Subhanallah, kata Dr. Abdul Daim Kahil, ini karat sekali punya. Sebab itu bila dah awal waktu, tapi syaratnya dilakukan secara berterusan. Kan solat sepanjang masa ya. Nabi Isa alaihissalam pun berkata seperti yang Allah ceritakan dalam surah Ali Imran, wa ausani bis shalah waz zakat ma dumtu hayya. Dan Allah Tuhanku menyuruh aku, mewajibkan kepada aku, mewasiatkan kepada aku untuk aku terus mendirikan solat dan membayar zakat madumtu hayyan, selama mana aku masih hidup. Jadi kesan-kesan baik tadi, yakni sembahyang di awal waktu tadi, subuh ke zuhur, bila dilakukan sepanjang masa, madum tu haya. Tapi kalau sekala, ya tidak jadilah kalau sekala. Dan menariknya, kata beliau tadi, khasnya sembahyang subuh yang dilakukan di kawasan terbuka. Kan orang di padang pasir, di negara Timur Tengah memang dapat menikmati ini. Kita mungkin tidak, jamaah sekalian, ya. Dahlah pokok tak ada. Jadi macam mana? Sembahyang kita kan dalam batu. Kita ni kan manusia purba moden. Sebab manusia purba duduk dalam gua batu. Kita pun duduk dalam batu samalah, purba moden. Rumah kan daripada batu. Adapun waktu asar, disajikan pertama secara bebasnya, alam berubah warnanya menjadi jingga, orange. Warna antara merah dan kuning. Hal ini berpengaruh waktu asar ya. Berpengaruh hal ini yakni berpengaruh dengan cukup signifikan terhadap organ tubuh seseorang, khasnya yakni prostat. Kaum lelaki, yakni kelenjar eksorin pada pria jantan. Ya memang pria itu janlah, takkan pria band itulah. Fungsi utamanya adalah untuk mengeluarkan dan menyimpan sejenis cairan yang menjadi 2/3 bahagian daripada air spermanya. Rahim ataupun ovarium, indung telur kelenjar bagi wanita, dan testis kelenjar kelamin bagi lelaki, yang merupakan sistem reproduksi secara keseluruhan. Warna oranye di alam juga mempengaruhi kreativitas seseorang, sehingga orang yang sering tertinggal waktu asar, maksudnya tidak sembahyang waktu asar di awal waktunya, tangguh, sehingga dah berada di hujung waktu lah,
akan menurun daya kreativitinya. Seseorang akan semakin menurun daya kreativitinya bila selalu tertinggal meninggalkan solat asar di awal waktu. Menurut kajian seorang doktor muslim yang tertarik, itu sakatan tempoh hari, banyak hadis-hadis Nabi yang merangsang sarjana-sarjana kini untuk membuktikan, bukan hendak membuktikan mencari dalil bagi membuktikan kebenaran, sebab tidak dibuktikan pun hadis Nabi, ayat Quran itu sudah benar. Ayat Quran, hadis ni yang sahih, walaupun tidak dibuktikan benar pun dah benar. Mereka melakukan ini yakni untuk menambahkan keyakinan. Itu saya katakan tadi. Jika tidak dibuat kajian pun tidak apa, ikut sahaja sudah alhamdulillah. Tapi mengetahui rahsia di sebaliknya tentulah akan lebih memantapkannya. Seperti yang saya katakan itu hari dalam bab taharah sebelumnya, bila ada seekor lalat masuk dalam minuman, janganlah dibuang. Benam dulu. Makin banyak kali benam lagi bagus. Makin dalam makin bagus. Buang lalat dia, minum. Sebelah ada ada ubat, sebelah ada penyakit. Walaupun tak betul-betul di sayapnya. Setelah dibuat kajian dan telah kita pelajari mukjizatnya, subhanallah. Subhanallah. Kucing haram. Anjing haram, kucing haram, binatang yang haram dagingnya. Tapi kenapa si anjing najis sedangkan si kucing suci pula? Kan kita dah pelajari dahulu. Air kencing bayi, anak perempuan dan lelaki, kenapa dibezakan cara membasuhnya? Itu saya katakan tadi. Jika kita tidak mengetahui hikmah di sebaliknya pun tak apa, patuh sajalah sebab Nabi pasti betul. Tetapi jika kita mengetahui akan hikmah di sebaliknya, tentulah akan lebih meyakinkan kita dan semakin menguatkan keyakinan kita pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi contoh dalam ini, orang yang sering tertinggal atau orang yang sering melambat-lambatkan mengerjakan solat asar di awal waktu, bukan berdosa sebab ini afdaliyah. Afdaliyah, keutamaan. Maka dalam jangka masa yang lama dia akan menurunlah daya kreativitinya. Di samping itu organ-organ reproduksinya bagi lelaki dan perempuan tadi juga akan kehilangan tenaga positifnya. Subhanallah. Syaratnya diamalkan secara berpanjangan, secara berterusan. Adapun waktu maghrib, kata beliau, terjemahnya lebih kurang warna alam waktu itu, cuaca persiapan atmosfera kita berubah menjadi merah. Warna maghrib sudah mereka kemerahannya sehingga kita panggil, Nabi pun bersabda as-safakul humrah. As-safakul humrah karena kan mega yang berwarna kemerah-merahan ya, kemerah-merahan. Sering pada waktu ini kita mendengar ini cerita orang-orang dulu lah. Dan sekarang pun mesti adalah bila waktu maghrib warna pun dah merah nampak sehingga orang yang kuning pun kemerah-merah. Semua jambu-jambu bila musim maghrib ya. Nah, jambu-jambu warna dia. Kan. Kita sering mendengar dahulu nasihat orang-orang tua melarang anak-anak dia, cucu dia berada di luar rumah. Maklum masuk maghrib. Sebab waktu maghrib lah banyak hantu raya berjalan. Dan memang pun jamaah sekarang ada hadis jamaah boleh membaca kitab Wiqayatul Insan minal Jin was Syaitan. Di sana ada jin banyak keluar, jin banyak keluar pada waktu berbenam matahari. Nasihat tersebut jamaah sekalian sebenarnya ada benarnya. Ya. Dilarang maghrib dan masih main kat luar-luar. Sebab spektrum warna alam selaras dengan frekuensi jin dan iblis. Warna kemerah-merahan waktu maghrib jamaah Saful Ahmar ini kan rupa-rupanya spektrum warna alam sini selari dengan frekuensi jin dan iblis.
pada waktu itu jamaah sekalian, jin dan iblis dan bangsanya sangat-sangat bertenaga, powerful lah. Ibarat seseorang itu baru makan, ibarat seseorang itu dapat energi tambahan, ibarat seseorang itu dapatlah supply makanan yang boleh meningkatkan energi dia. Jadi makhluk jin ini tiba-tiba mendapatkan satu tambahan tenaga, menyerap tenaga alam, khasnya yakni ketika matahari terbenam. Jadi sangat-sangat powerful. Kerana mereka bergema dan ikut bergetar seperti warna alam yang ada sekalian. Mereka yang sedang dalam perjalanan balik umpamanya, ini dinasihatkan. Itu saya katakan tadi ya, khasnya jamaah sekalian bagi negara-negara padang pasir yang luas itulah. Memang sangat terasa. Beliau mengatakan begitu, khasnya bagi negara-negara di padang pasir. Beliau menyatakan mereka yang sedang dalam perjalanan, pamannya, sedang berjalan waktu maghrib sebaiknya berhenti sejenak bila dah masuk waktu maghrib. Sejenak-sejenak, yakni bagi mengerjakan solat maghrib terlebih dahulu. Hal itu lebih baik dan lebih selamat kerana waktu itu banyak sekali gangguan-gangguan. Ini bukan tahayul ya, banyak gangguan-gangguan, yakni apa namanya, yang mengganggu pandang kita. Kita pun mungkin bila waktu maghrib katalah bahwa kita mungkin rasakan lain kan, pandangan pun tak begitu clear. Tapi kalau tunggu waktu maghrib berhenti, tunggu hingga lepas isyak, tunggu nanti ini, dan kan nanti kan pandangan jadi waktu maghrib jadi blur je mas sekalian. Jadi blur. Banyak gangguan-gangguan. Seeloknya dalam keadaan seperti itu berhenti dan kemudian sembahyang. Di awal waktu. Ketika banyak gangguan-gangguan makhluk yang seperti ini, karena mereka mendapat semacam tambahan tenaga, kita pula sembahyang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Fadilatnya sangat besar. Fadilat dia sangat besar. Adapun waktu isyak kata beliau, selanjutnya pada waktu ini warna amalam akan berubah menjadi warna seperti warna nila. Waktu isyak kan sudah gelap ya, warna nila. Warna nila mana warna indigo, indigo lah. Dan selanjutnya menjadi gelap. Waktu isyak mempunyai rahsia ketentraman dan kedamaian yang frekuensinya sesuai dengan sistem kawalan otak kita. Mereka yang sering tertinggal waktu isyak atau yang sering merasa yang ketinggalan waktu isyak, yakni sering gelisah, pasti merasa gelisah. Untuk itulah ketika alam mulai diselimuti kegelapan, kita dianjurkan untuk mengistirahatkan tubuh kita ini. Dengan tidur pada waktu ini, keadaan jiwa kita berada dalam gelombang delta dengan frekuensi di bawah 4 Hz. Hz yakni kita sendiri maklum satuan ukur untuk frekuensi. Dan seluruh alam, sistem tubuh memasuki waktu rehat. Selepas tengah malam, alam mulai bersinar semula dengan warna putih, merah jambu dan seterusnya. Dan ketika itu sangat sesuai untuk orang lakukan sembahyang atau qiyamul lail. Kajian ini seperti mana kata tadi dilakukan begitu lama sekali. Sedikit maklumat yang kita perolehi rupanya sulit untuk dinafikan. Ini baru sekelumit, mungkin suatu hari nanti akan lebih daripada itu. Saya katakan tadi, jika sekiranya kita sebagai orang awam tidak mengetahui apa-apa fadilat di sebaliknya pun, kita wajib kita wajib mengikutinya walaupun tanpa mengetahui apakah rahsia di sebaliknya. Tapi mengetahui rahsia sebaliknya, subhanallah tentulah lebih memberikan manfaat dan khas jamaah sekalian untuk solat subuh khasnya. Sebab solat subuh ni kan waktunya tidak panjang Solat subuh waktunya tidak panjang jamaah sekalian. Solat maghrib pun tidak panjang, tapi solat maghrib kan biasanya orang dah ada masuk waktu, biasanya orang dah bersedia untuk solat. Kan? Solat subuh tak ada, masuk waktu biasanya orang belum bersedia. Jadi khas untuk solat subuh,
khas untuk solat subuh, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, burika li ummati fi bukuriha, akan diberkati bagi umatku itu, akan diberkati bagi umatku itu fi bukuriha, pada waktu bangun awal paginya. Artinya, bila seseorang membiasakan diri berpagi-pagi, bukur bukrah itu mana berpagi-pagi, bangun berpagi-pagi. Sebelum masuk subuh sudah bangun, sudah bersedia untuk menjalankan sembahyang subuh dan seterusnya untuk memulakan semua aktiviti. Itu mana bukur. Orang yang membiasakan seperti ini jamaah sekalian, burika. Burika itu maknanya diberkati. Eloklah burika diberkati. Kalau burik tak cantik, kalau burika diberkati. Sehingga Nabi kemudian menyatakan, raq'atal fajri khairum minad dunya wa ma 'alaiha. 2 rakaat fajar lebih baik daripada dunia dan apa yang ada di atasnya. Oh subhanallah. Tentu ini dari segi fadilatnya ya. Tentu dari segi fadilatnya. Bukan itu sahaja. Kalaulah mungkin hadis tadi belum cukup kuat, Allah Subhanahu wa taala sendiri, ini khas bagi solat subuh sembahyang di awal waktu ya, bagi solat subuh. Allah sendiri berfirman di dalam Al-Qur'an, yakni surah Al-Isra ayat 78. Dalam surah Al-Isra ayat 78. Subhanallah. Allah berfirman, Aqimis salata liduluki syamsi la ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Aqimis salata, dirikan olehmu salat, liduluki syamsi, kerana tergelincirnya matahari, yakni bermula dengan tergelincir matahari, mana memulakan solat itu solat zuhur, ila ghasaqil lail, hingga gelapnya waktu malam, zuhur, asar, maghrib, isya. Itu zuhur, asar, maghrib, isya. Lepas itu sembahyang subuh disebut berasingan, wa qur'anal fajr, dan bacaan pada waktu fajar. Jumhurul mufassirin mentafsirkan itu ialah sembahyang subuh. Disebut berasingan dengan sembahyang 4 yang lainnya. Kenapa? Karena sembahyang subuh rupanya ada keistimewaan sendiri. Lebih-lebih lagi dilakukan di awal waktu. Tentunya orang tadi bangun sebelumnya. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Karena sesungguhnya sembahyang subuh itu, bacaan pada waktu subuh, sembahyang subuh itu, kana mashhuda, adalah disaksikan. Tidak bermakna sembahyang zuhur itu tak disaksikan Allah, tak disaksikan malaikat. Tidaklah bermakna sembahyang asar tidak disaksikan. Tapi bila Allah menyebut sembahyang subuh berasingan, tiba sendiri dalam daripada menyebut solat fardu 4 yang lainnya, lepas itu diberi pula alasannya, sembahyang subuh itu disaksikan, tentulah ada fadilat yang tersendiri. Lebih-lebih lagi bila dilakukan di awal waktu. Untuk membolehkan kita semua di awal waktu, mesti bangunnya sebelum subuh. Kalau bangunnya di awal waktu subuh, solatnya ya mesti lama, apalagi persediaan lama sangat. Bangun itu satu hal, masih melihat lagi. Ya, itu duduk pula masih mata kaji.
jalan bilik air, lama di bilik air, gitulah. Ya, sudah kehilangan lah. Sudah kehilangan ini semua. Asbihu fi subhi fa innahu a'zamu li ujurikum. Hendaklah kamu biasakan berpagi-pagilah dalam mengerjakan waktu solat subuh. Hendaklah kamu usahakan berpagi-pagi. Maknanya di awal waktu lah tu. Untuk melaksanakan ibadah waktu subuh. Apa sebabnya? Fa innahu a'zam li ujurikum. Karena perbuatan yang sebenarnya itu ialah a'zam. Besar, agung. Boleh membesarkan, menggandakan li ujurikum. Bagi pahala kamu. Khas di waktu subuh jemaah sekalian, memang adalah fadilat-fadilatnya. Apa fadilatnya? Saya bacakan hasil kajian sarjana Islam kini. Begini. Fil jawi 'indal fajri wa takilu tadrijian hatta tadmahilu 'inda tulu'i samsi haitsu thabata hadisan ana ghazil uzun wa wa'adu nadha'iril oksigen mawjud fi dabatil jabil ulya li himayatil ardi min ba'dil as'atid darrah yanzilu ila tabaqati dunya al mulamasah li satil ardi indal fajri thumma yartafi'u ma'as syuruki syamsi. Bahasa Arabnya, bahasa Melayunya lebih kurang kalau ditamantunkan bunyinya begini. Ini kalau ditamantunkan lah. Proporsi tertinggi gas ozon, yakni ozon O3 ya, O3 di udara saat fajar menyingsing dan kurang dan akan berkurangan secara bertahap, semakin kurang mudar-mudar saat matahari terbit. Telah terbukti baru-baru ini bahwa ozon adalah gas salah satu daripada oksigen isotop ditentukan di bagian atas atmosfera bagi melindungi bumi dari beberapa radiasi yang sangat berbahaya. Radiasi yang sangat berbahaya, yakni min ba'dil as'atid darrah. Itu dalam bahasanya lebih kurang, yakni bagian radiasi yang sangat berbahaya. Turun ke kelas yang lebih rendah dalam konteks dengan permukaan bumi saat fajar dan kemudian timbul semula dan ketika matahari sedang terbit. Sedang terbit. Apa maksudnya? Maksudnya, ya mas kalian, yakni ketika seorang doktor turun ke atas bumi saat fajar kemudian bangkit semula mati terbit, tercengang doa aneh, efek menyembuhkan banyak penyakit mental, fizikal, dan juga tidak memiliki apa-apa, tidak punya apa-apa kesan sampingan. Kesan sampingan. Ia sangat baik bagi susunan saraf seseorang dan untuk bekerja dan juga otot bagi membantu merangsang daya intelektualnya, untuk menguatkan lagi otot intelektualnya. Punca manusia berada di pagi hari telah terbukti dibuktikan dengan kajian-kajian yang dilakukannya. Artinya keadaan alam semesta ya mas kalian, ketika orang melakukan waktu sembahyang subuh khasnya di awal waktu, sangat-sangat memberikan faedah yang sangat besar kepada kesehatan fizikalnya dan juga kecerdasan otaknya. Tadi saya nyatakan waqad dahsal atiba li atharil ilajiyah al-ajibah. Di samping itu inna asyi'ata samsi idza surukiha qaribatun ila al-ahmar wa ta'siru hadzal laun al-misali a'sab al-ma'is al-yaqta al-kharah al-wal harakah kama anna nisbatil asyi'atil fawqa bi nafsiyati takunu akbar ma yumkina idza suruk wa hiya al-asyi'atu allati tafsul dini ala sun'il vitamin D. Vitamin D
Ya vitamin D lah. Vitamin D maknanya vitamin D. Vitamin D. Maksudnya apa? Begini saya coba ringkaskan sebab panjang ya, tak sempat menterjemahkan. Agak panjang. Pernahkah kita terfikir? Pernahkah kita berfikir satu keajaiban dalam hidup kita? Mampu bangun pada waktu pagi setelah hilang kesedaran pada malamnya, jantung kembali berdegup, fikiran kembali normal, bercakap dan bernafas seperti biasa. Padahal ketika kita sedang tidur, tak ada siapa yang dapat memberi jaminan semua itu akan kembali seperti biasa. Pertama kita disuruh merenung. Pernahkah setiap bangun pagi hari, kita berfikir, begitu kita bangun, jantung kita berdegup semula, fikiran kembali normal, bercakap, bernafas seperti biasa, semasa tidur, tak ada siapa yang memberi jaminan yang kita akan kembali seperti itu. Kita juga kerap kali, seringkali merasa letih pada waktu malam. Namun selepas kita dapat tidur yang cukup, tenaga kembali sedia kala menjadi normal seperti sedia kala. Sehingga banyak sekali manfaat-manfaat, contohnya daripada sudut kesihatan, seperti mana dinyatakan Rasul sendiri pun telah mengajar kita doa. Bangun tidur, Nabi terus berdoa, dan ini dilakukan setiap kali baginda Nabi bangun. Setiap kali bangun, segar, badan menjadi, karena dapat menghirup udara yang segar, di mana daripada segi kesehatan, ianya akan memberikan satu kekuatan kepada tenaga yang diperlukan oleh kita. Demikian juga dari segi ekonomi, barangkali orang yang bangun pagi-pagi tentulah rezekinya. Apalagi yang jualannya. Ini nak jualan buka kedai, orang jual kedai, jual nasi lemak, dia sebelum subuh dah buka. Dia buka jual nasi lemak pukul 10. Ya tak laku lah. Ya tak laku. Dari segi rezeki, pagi-pagi. Sebab itu ya, dulu saya bingung memahami jamaah sekalian ya. Hadis Nabi, ayat Quran yang menyatakan, Hafidhu ala sholawati was sholatil wusta. Quran kata, peliharalah oleh kamu akan solat. Solat waktu itu hendaklah kamu pelihara. Dan lebih-lebih lagi solat tengah. Solat tengah. Dalam tafsir kebanyakannya solat tengah maknanya sembahyang asar. Kenapa ya Allah suruh memelihara kita sembahyang solat khasnya sembahyang asar? Rupa-rupanya tidak semestinya sembahyang asar saja yang perlu dijaga, sebab ayat itu diturunkan ketika kebanyakan orang Arab cukup malas sembahyang asar. Sampai malas. Yang paling malas orang-orang Arab masa itu sembahyang 5 waktu sembahyang asar. Subuh tak jadi masalah. Sebab mereka dah biasa bangun waktu pagi-pagi. Sebelum pun mereka memeluk agama Islam. Jadi bagi mereka bangun pagi subuh itu tak jadi masalah. Sebab itu sembahyang tengah maksudnya sembahyang asar. Sebab sembahyang kan 5 waktu. Sembahyang ni 5 waktu. Mana-mana sembahyang 5 waktu pasti sembahyang tengah. Sembahyang asar sembahyang tengah sebab sebelumnya ada subuh zuhur, lepasnya ada asar, ada maghrib isya. Sembahyang subuh pun sembahyang tengah. Kan karena selepasnya ada zuhur dan asar, dan sebelumnya ada maghrib dan isya. Sembahyang maghrib pun setengah juga. Jadi bagi kita, kalau baca Quran tadi, peliharalah sembahyang dan sembahyang tengah. Kalau orang itu dah rajin sembahyang asar, yang dimaksudkan sembahyang tengah bagi kita bukan sembahyang asar. Apa sembahyang tengah yang dimaksud? Yang malas bagi orang itu apa? Kalau sembahyang subuh lah yang... Ya. Maksud sembahyang tengah, tengok orang itu yang malas sembahyang apa? Sembahyang subuh lihat. Kalau begitu yang dimaksud sembahyang tengah sembahyang subuh.
Kalau yang malas sembahyang asar, sembahyang asar. Jangan pula nanti, nasib baik aku dah buat sembahyang asar ni rajin. Allah berfirman, peliharalah sembahyang 5 waktu dan sembahyang tengah yang sembahyang asar. Nasib baik saya dah tak pernah miss sembahyang asar. Tapi subuh selalu miss. Ya tak boleh. Tidak boleh itu. Baik, walau bagaimanapun jemaah sekalian, itu sekadar tambahan, ada atau tidak ada, mengetahui atau tidak mengetahui, sebenarnya bukan masalah, hanya sahaja bila kita sedikit banyak mendapatkan maklumat yang mendedahkan, membongkar, menyingkap rahsia di sebalik perintah atau rahsia di sebalik larangan, tentu ianya lebih memberi manfaat. Lebih memberi manfaat. Itu tentang afdaliyah. Hadis yang berikutnya 186. Hadis ini juga telah saya sampaikan dalam pelajaran yang lalu tentang sembahyang sunat selepas sembahyang subuh. Bolehkah kita sembahyang sunat selepas subuh atau sembahyang sunat selepas asar? Ini yang waktu-waktu yang dilarang itulah pada pelajaran dia. Jadi 186 pun sudah, 188 pun telah saya sampaikan. Ini yang maksud saya pada siri yang lepas itulah. Waktu-waktu yang dilarang solat, mengadakan solat itulah. Tetapi tengok ayat yang hadis yang ke 188. An Ummi Salamah. Apa sebab Nabi pernah melakukan sembahyang selepas asar? An Ummi Salamah qalat. Daripada Ummu Salamah, beliau berkata, Shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-asra. Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang asar. Thumma dakhala baiti. Kemudian Nabi masuk ke rumahku, kata Ummu Salamah. Fa shalla ra'ataini. Lepas sembahyang asar masuk ke rumah Ummu Salamah, Nabi terus sembahyang 2 rakaat. Selepas sembahyang asar tu, fa sa'altuhu. Usai sembahyang, aku pun tanyalah kepada Rasulullah, kenapa sembahyang apa 2 rakaat sembahyang asar ni? Faqala, lalu Nabi berjawab, sughiltu an rakaataini ba'da zuhri. Wahai Ummu Salamah, aku terlalai tadi. Sughiltu nanti aku disibukkan, aku lalai daripada solat sunat ba'diyah zuhur tadi. Fa sallaituhuma al-an. Maka aku pun sembahyang melakukannya sekarang selepas aku solat asar. Fakultu, lalu aku berkata, kata Ummu Salamah, afanak dihima idza fa'ata. Ya Rasul, apakah ini bermakna kita mesti mengqadaknya solat ba'diyah itu, rawatib itu bila kita terlepas? Sebab engkau baru saja solat ba'diyah zuhur, engkau lakukan selepas sembahyang asar. Dan engkau engkau kata bahawa engkau terlupa, terlalai. Apakah ini bermakna apabila kita terlepas, terlalai melakukan ibadah ba'diyah, solat, kita boleh melakukannya, kita mesti qada? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala la, oh tidak payah. Tidak payah. Maksudnya di sini kalau seseorang itu katalah tertinggal, ini tidak disuruh oleh Nabi mengqadakkannya. Sebab kalau Nabi kata ya, maknanya sudah menjadi perintah yang berdiri sendiri. Tetapi jika seseorang itu katalah melakukannya, ia tidak salah. Bila orang melakukannya, apa yang tertinggal, rawatib yang tinggal tadi, ba'diyah zuhur, karena tertinggal tak apa sebabnya, dilakukan selepas asar. Bila tidak melakukannya, silakan. Tapi adakah itu mengqadaknya? Nabi kata tidak. Sebab kalau Nabi jawab, ya kamu qada, jadi perintah yang mesti dibuat.
Jadi di sini merupakan tahyir. Nabi buat, tapi Nabi tidak menyuruhnya orang itu untuk mengqadanya bila meninggalkannya. Ini bermakna satu pilihan. Nak buat silakan, tak nak buat pun tidak mengapa. Tidak mengapa. Itu maksud hadis ini. Jadi diberi keringanan, diberi pilihan, sama ada nak buat ataupun sebaliknya. Jadi bukan satu perintah yang berdiri sendiri. Yang di ma yadullu alaihi sallallahu alaihi wasallam lam yusalliya qabla dzalika indaha wa annaha qad kanat alimat bin nahi fastangkar mukhalafatu fi'li. Jadi Ummu Salamah bertanya pada Rasul tentang solat 2 rakaat yang dilakukan selepas solat asar ini kerana Nabi pernah melarang solat sunat selepas asar. Bila Nabi melarang dengan qaulinya, kenapa tiba-tiba Nabi buat dengan fi'linya? Itu yang mendorong Ummu Salamah bertanya, kenapa Nabi kata lain, buat lain? Seolah kalau bahasa kita begitu. Nabi kata lain, ini buat lain. Jawapan Nabi, bukan begitu. Tadi aku terlalai, sughiltu an raq'atai. Jadi ai atahu malun fasaghalahu an raq'atain ba'da dzuhri. Dalam satu riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, yakni atahu malun fasaghalahu. Nabi yang sibuk sehingga tertinggal solat ba'diyah zuhur dan Nabi sembahyangnya selepas solat asar. Tetapi apakah itu dikatakan qada dan boleh qada? Nabi kata tidak payah. Aila taqduhuma fi hadzal waqti bi qurniyatis siyak. Itu yang akhirnya disimpulkan ia hanyalah pilihan. Jadi diberi pilihan, boleh buat dan boleh tidak. Tapi kalau sengaja macam tak apalah, nanti saya nak buat je lah. Sembahyang zuhur awal waktu, sembahyang ba'diyah tak buat, sembahyang asar pula di akhir waktu, tak payahlah. Dah sembahyang asar pun dah di akhir waktu, nak sembahyang lagi ba'diyah. Tidak perlu ya, tidak. Kenapa demikian jemaah sekalian? Kerana nanti dalam as-salatun nawafil, salat masnunah, solat sunat, solat rawatib termasuk solat sunat yang muakkadah. Yang Nabi menyatakan siapa yang melazimkan diri, nanti akan sampai ke bab solatun nawafil nanti. Jauh lagi ke? Solat sunat nanti di bawahnya. Solatut tatawwu ya. Jauh di belakang lagi. Babus solatit tatawwu, jauh belakang. Di sana nanti Nabi nyatakan siapa yang melazimkan diri istiqomah melakukan solat, jamaah sekalian, 12 rakaat sehari semalam, maka Allah akan binakan mahligai dalam surga. 2 rakaat subuh, sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat lepas zuhur, 2 rakaat lepas maghrib, 2 rakaat lepas isya. 12 rakaat dikekalkan, dilazimkan. Lazim terus. Ganjarannya, fadilatnya sangat besar. Dibinakan mahligai di surga, 12 rakaat sehari semalam. Ini hadis dari Aisyah radhiyallahu anha. 2 sebelum subuh, 4 sebelum zuhur, 2 selepasnya, 2 selepas maghrib dan 2 selepas isya. Itu dipanggil rawatib. Rawatib. Adapun adalah yang lain, mungkin witirnya, tahiyatul masjidnya, bahkan juga ada lepas wudu aja solat, lepas wudu aja. Kalau solat sempena lepas wudu, ini tidak mengenal masa. Boleh bila-bila masa, walaupun selepas orang itu menunaikan solat subuh atau sembahyang asar sekalipun. Lepas sembahyang asar di masjid, jamaah, memanglah tak boleh sembahyang sunat selepas asar. Dah selepas itu
duduklah mungkin macam apa keluar kan itu. Lepas itu masuk masjid lagi. Karena dia tak balik ada urusan. Ya, daripada sementara menunggu waktu maghrib umpamanya, sementara menunggu waktu maghrib nak buat apa agaknya, tak apalah. Tunggu pasal masa apa, tak lama lagi maghrib kan. Ya, tak apalah, ambil air sembahyang ajalah. Tadi sudah terbatal. Pergi bilik air, ambil air sembahyang. Lepas ambil sembahyang masuk masjid. Apa nama pergilah ke apa namanya masjid, sembahyang 2 rakaat. Sama ada sembahyangnya karena lepas wudu atau sembahyangnya kerana tahiyatul masjid, tidak menjadi masalah. Sembahyang tahiyatul masjid sempena masuk masjid. Sembahyang lepas wudu ya karena wudu. Jadi kalau wudunya tengah malam, yang tengah malam lah. Jadi bila sembahyang yang kita namakan sebagai sukrul wudu, ada orang namakan sukrul wudu, tapi sebenarnya ya nak sembahyang itu dia punya nama lah. Lepas wuduk sembahyang, lepas wuduk sembahyang, itu aja. Hanya jangan disengajakan. Disengajakan maknanya wuduk, lepas itu sembahyang. Lepas itu wuduk lagi sembahyang. Wuduk lagi sembahyang. Bukan begitulah. Nak solat, nak pergi masjid, nak beri surau, atau mungkin nak solat di rumah, lepas wuduk saja. Sementara sebelum solat zuhur, tak apalah saya solat dululah. Silakan. 2 rakaat. Oh, kalau begitu, baru azan pula. Tak apa, karena dah masuk waktu zuhur, saya nak solat dululah 4 rakaat sebelum zuhur. Baru sembahyang zuhur. Baru. Jadi solat syukur wudu, lepas wudu ni tidak ada dikaitkan dengan masa. Bila masa boleh. Tengah malam boleh, tengah hari boleh, pagi boleh, lepas asar boleh. Tidak silakan. Sembahyang siang, yakni kalau 2 macam 4 rakaat sebelum zuhur, yakni sekali harung. Sekali arung itu seelok-eloknya. Kalau malam, mathna. Salatul laili mathna. Kalau sembahyang sunat malam hari, seelok-eloknya 2 salam. Tapi bila siang hari, kalau 4 sekali harung. Tahu sekali harung? Maknanya sekali 4 rakaat sekali, 1 salam. Begitulah. Salam. Dan ada juga kaum lelaki sembahyang lepas solat Jumu'ah. Kan solat Jumu'ah pun ada, lepas solat Jumu'ah ada sembahyang sunat. Nanti ada sampai sebenarnya di belakang. Solat Jumu'ah mana dia? Jauh ke dekat? Jauh lagi pula. Tak apalah. Jadi kalau sembahyangnya di masjid, ini nanti dalam ulasan hadis itu, kaum lelaki kalau sembahyangnya di masjid, sembahyang Jum'ah, solat sunat sembahyang lepas sembahyang Jum'ah, bila sembahyang di masjid 2 rakaat. Bila balik, kalau nak sembahyang sunatnya di rumah lah 4 rakaat. Salah seorang sahabat melakukan 4 rakaat dengan sekali salam. Jadi 1 rakaat berdiri, 2 rakaat berdiri, 3 rakaat berdiri, tanpa ada tahiyat awal. Itu yang afdal bila sembahyang siang hari. Malam hari afdalnya mathna. Ini bukan cerita mesti ya, cerita afdal. Afdal maknanya utama. Jika nak 2 rakaat salam, 2 rakaat salam pun tidak mengapa. Tapi kalau bertanya mana yang lebih afdal, 4 rakaat sekali salam. Hanya jangan ada tahiyat awal. Tidak perlu duduk tahiyat awal, tidak perlu. Ya terus saja begitu. Itu yang sebaik-baiknya. Walaupun solat ini hakikatnya jamaah sekalian, yakni solat sunat semuanya 2 rakaat ni kecuali sembahyang witir. Ada juga yang mengatakan seeloknya 2 rakaat salam 2 rakaat, sebab dengan 2 rakaat salam akan menambahkan pahala. Kenapa begitu? Sebab kerjanya lebih. Takbiratul ihram jadi 2 kali, salam jadi 2 kali, tajuk jadi 2 kali. Jadi karena lebih jadi kelebihan mandi sebelum solat subuh. Bangun awal subuh,
Kemudian tidur semula lepas solat subuh. Apakah kelebihan mandi sebelum solat subuh? Ya, jamaah sekalian, sebetulnya mandi yang disunatkan ni ada yang disunatkan ya, bukan mandi wajib. Kalau mandi wajib namanya wajib, mana sunat pula ya. Namanya wajib mandi bila. Ya, seperti mana kata kaum lelaki setiap kali nak pergi Jumaat, itu disunatkan tu. Disunatkan. Adapun mandi yang dikaitkan dengan solat, setakat yang saya tahu tidak ada pun yang disunatkan. Mana tak ada kelebihan lah. Oh, kalau kita mandi sebelum solat, afdal. Kalau tak mandi kurang afdal, ya tidak. Tidak ada kelebihan apa-apa. Hanya mungkin kalau orang kelebihannya daripada segi kecergasan lah kot. Karena baru bangun, jadi bila mandi mungkin lebih cergas lah. Lebih cergas. Tidak ada kelebihan. Hanya jika mungkin rasa lebih kotor, ya silakan. Tapi tidak ada kaitan mandi sebelum sebelum mengerjakan sembahyang subuh. Tidak ada perintah. Bangun sembahyang subuh, kemudian sambung mimpi. Kemudian apa hukumnya? Ada satu riwayat jamaah sekalian, naumatus subhi turithul faqra. Sembahyang tidur selepas subuh, selepas sembahyang subuh lah, sambung mimpi, turithul faqra, boleh mewariskan atau menimbulkan kefakiran. Fakir tak semestinya fakir harta. Boleh jadi fakir kesehatan. Tidak percaya, coba try. Lepas subuh aja tidur. Lepas subuh tidur. Dalam jangka masa yang lama, insya Allah kesehatan kita terjejas. Fakir. Memang boleh dibuktikan. Atau mungkin orang lah yang bekerja, yang biasanya pekerjaan itu memerlukan orang bangun awal. Orang mencari rezeki yang pekerjaannya mewajibkan, memerlukan dia, mempastikan dia bangun awal. Tapi lepas subuh sambung mimpi, kemudian ya mestilah fakir rezekinya. Uang jualan dah habis, dia baru nak buka apa lagi nak? Pasar borong, bangunlah waktu sebelum subuh. Namanya pasar borong, buka kedai pukul 10, pasar borong apa? Fakir. Yang paling ketara sekali, yang kita rasalah, yang mudah kita terasa, yakni fakir daripada segi kesihatan. Itu betul. Memang terasa lemah, terasa ya. Seboleh-bolehnya, seeloknya, walau mengantuk sekalipun lepas subuh ni jangan tidur. Tunggu dulu sehingga matahari naik. Orang dahulu kata sepenggalah naik sepenggalah. Orang dulu mana ada ni untuk ukur apa galah aja, itu galah naik. Paling tidak hingga waktu duha. Lepas subuh jangan sekali-kali tidur. Walaupun taklah haram, tapi yang pasti manfaat tidak ada, madarat banyak. Dan madarat yang boleh dibuktikan dengan segera, madarat fakir dari segi kesehatan. Memang sangat letih, sangat meletihkan. Ada satu jamaah sekalian, sebenarnya tabiat kita yang sebenarnya tidak sunni. Tabiat ini sebenarnya tidak sunni. Ya. Maksudnya tidak ikut sunnah lah. Di samping tidak ikut sunnah, tapi juga tidak baik daripada segi akhlak kesehatan. Kita mungkin dah membiasakan diri bangun awal sebelum subuh. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Maklum tak pergi kerja. Boleh pula. Tapi bila weekend, kenapa malah ditukar pula? Malah dilambat-lambatkan. Ketika badan dah selesa je mas sekalian, tiba-tiba kita adjust pula. Itu yang sebenarnya tidak baik. Tak kira lah ini weekend ke, weekdays ke, public holiday ke.
apa namanya, gong si facai ke tai pusam ke? Apa? Minggu lepas kan? Tai pusam. Apa? Tai pusam. Yalah, tai pusam. Bunyi pun buruk. Tai pusam. Sepatutnya bila dah dibiasakan teruskan. Satu dah yang saya kadang melihatnya Mas kan. Saya heran. Yalah, walaupun kita juga sering leka. Tapi akhir ni bila Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat tempat kami tinggal ni, alhamdulillah soft dia tu mundur, softnya mundur. Maknanya ramai lah, 3 soft. Okey tu 3 soft kawasan tu, kadang sampai 4 soft panjang. Belum kaum ibu-ibu, bagus. Tapi bila hari Sabtu atau hari Ahad, kenapa ya softnya malah maju? Jamaah dia maju. Apalagi bila cuti, tiba-tiba jadi lengang, kata saya. Macam mana ya? Rugi jamaah sekalian, sesuatu yang kita dah boleh biasakan, dah biasa bangun biasa, kemudian tiba-tiba jadi bingung, kita jadi tak. Ya contohlah orang yang kerjanya siang, daripada dulu kerja siang, malam hari rehat, insya-Allah kesehatannya lebih baguslah daripada orang yang kerjanya tukar-tukar shift. Minggu ini siang, minggu depan malam. Hui, nak pelik, pening kita nak. Bak kata orang apa ya, sedang orang yang mungkin tak biasa travelling kan, apa namanya, kena jet lag ni pun teruk, nak adjust. Jadi sebenarnya tidak baik bertukar-tukar. Bila dah biasa bangun awal, terus bangun awal aja lah. Bangun awal. Tak semestinya takut nanti kita bangun awal sebab nak pergi kerja pagi-pagi, bukan pasal nak subuhnya. Jadi nampaknya lebih takutkan bos daripada takutkan Allah. Kenapa pagi? Yalah, kalau nanti lambat pergi kerja, bos mengamuk. Bukan senang ni, bos ni bukan boleh ini. Lambat datang. Rupanya takut kepada manusia. Tapi bila lambat bangun waktu subuh, tak takut pun kepada Allah. Hidup seperti ini tidak tenang, tidak tentram. Boleh takut kepada bosnya, takut dimarah bila lambat pergi kerja, tapi kita lebih takut kepada Allah bila sepatutnya begitu. Orang yang lebih takutkan Allah, hidupnya jadi tenang. Tapi begitulah yang sering. Dan ini satu di antara punca ketidaktenangan dalam hidup. Lebih takutkan manusia, manusia. Atau mungkin diajak oleh bosnya meeting, dah dekat waktu asar meeting. Dah dekat waktu asar terus start meeting. Berpanjangan, rongkeng. Dah nak habis waktu asar, belum juga habis. Lagi rancak-rancak dia. Nak minta izin, nak sembahyang asar, takut pada bos dia. Tapi pada Allah tak takut. Tak apalah, minta izin, pergilah. Izin tak izin, pergi aja. Ini sembahyang fardu. Lain kalau sembahyang duha. Nak sembahyang duha pun nanti minta izin. Sembahyang fardu tinggalkan aja, minta izin. Sepenting apapun musyawarat. Musyawarat boleh ditinggal. Lainlah seorang doktor pakar yang sedang melakukan operasi kepada pesakitnya. Kan? Dah siap dia dah belak-belak ni, tiba-tiba pula dah masuk waktu. Lama pula 12 sampai 3-4 jam. Kan? Kalau ditinggalkan, kolu ni orang ni, kolu ni. Tak boleh tinggal ni. Dia nak pergi sembahyang dulu, nak ini lagi tu, ni lagi, buka lagi lah glove dia untuk sembahyang, wirid lagi, baca lagi subhanallah 33 kali, panjang doa pergi. Kolu kawan ni mas kolu. Bagi doktor pakar ini dibolehkan. Teruskan saja operasi sampai selesai, sampai habis. Dan kemudian nanti solat pada waktu ketika dia dah masuk. Sebab nanti ada jamaah sekalian di belakang ya, tentang azan nanti. InsyaAllah saya sampaikan hadisnya. Nabi pernah tertinggal jamaah sekalian. Dalam satu riwayat, 4 solat. Sebenarnya 3 yang punya. Zuhur, asar, maghrib, isya. Isya itu bukan tertinggal sebab sembahyang zuhur, asar, maghrib, campur isya itu pada waktu isya. 4 ini pernah ni nanti dalam saya sampaikan bab azan nanti ada. Mungkin baru dengar sekali ni. Itu bukan ketika berlaku peristiwa Khandaq. Jadi Nabi terus, dan bukan Nabi seorang.
sahabat yang lain juga disuruhnya azan juga. Jadi sembahyang zuhur, asar, maghrib, kemudian baru sembahyang. Jadi hakikatnya 3 lah yang ini, sebab Isya masih dalam waktu dia. Dan Ibnu Hajar juga mencantumkan ini dalam Sarah Bukharinya, Fathul Bari. Hadis itu dalam Musnad Imam Ahmad. Nanti insya-Allah dalam bab mana ya? Insya-Allah dalam bab azan nanti saya sampaikan. Dalam buku ini bab azan tak ada lah, tapi dalam penjelasan bab azan insya-Allah nanti saya sampaikan. Boleh, tetapi hanya alasan meeting tak boleh ya mas sekalian. Alasan meeting ditangguh tak boleh, tinggalkan. Minta maaf bos, bos saya nak cuma sembahyang. Kalau perlu semua dengan bosnya sekali diajak, bos mas sembahyang tolong jadi imam, gitu sekali. Tolong bos jadi imam sekali, lagi berkat. Tetapi kalau doktor pakar dan tak boleh tinggal, memang jangan tinggal. Nyawa tu, nyawa itu boleh. Sebab Nabi pernah zaman sekarang memang ditinggal. Waktu dalam peperangan ini. Itu hadis Musnad Ahmad ada, dan banyak perawi-perawinya. 3. Jadi sekali sembahyang dalam satu waktu, 4 solat sekali dibuatnya. Zuhurnya, asarnya, maghribnya, dan terakhir isya'nya. Pernah Nabi melakukan sekali. InsyaAllah selepas itulah bab azan, insyaAllah nanti ada itu dalam sarahnya ada nanti insyaAllah. Jadi itu jamaah sekalian, jangan diamalkan ya, jangan diamalkan. Lepas sembahyang subuh ya terus saja. Kalau nak mengantuk juga tunggu ketika matahari. Tidak baik. Yang pasti dari segi kesehatan tidak baik. Itu yang pasti. Itu yang saya sampaikan jamaah sekalian. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang benar daripada Allah jua, yang kelak keluar dari sendiri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.